Score, boy. Rasanya kalau menang ini dapat di main 3 kot. Rasanya. Tapi yang penting kita lah. Secah 5 game kot R. Pun dah terpuluh-puluh lah. Tak sangka lah. Oh, tak expect dapat ni. Haa, 5k. A good path. Dengan toxic sekarang ni. You're sunk. The tide moves. Forward. Let's freaking do it, boys. Let's freaking do it. A good path. The tide. GG, we got the Ricky. Oh, radiant structures are fortified. GG. Tempat nampak. Betul. Okay. Oi, baik. GG boy. Oi. Mungkin ni dah last stick kot. Alah. Mati juga one, so nice one. Triple kill. I'm under attack. Ush. Mana tiny tu? Ambil. Tolong, tolong. Kau makan. Your bottom tower is under attack. Tell me your name again. I could be a giant. Against the time. GG boys. Tak kena. Astaghfirullah. Close snap. Tidak ada close snapnya. Wih, makan. Oh, mati.
common. On the hunt. Gigi boleh tu. GG. That's how it starts. Chunks in the water. Tinggal sisa sangat nak bunuh ni weh. Sorry. Aku sah. Morlok morlok. Kita mati. Oh, ski. Nice one. Bulan ini. I go. Run to me, run to me. Run to me. Aduh, sakitnya. I do my work. Eh, tak ada mana pula dah dia dari fusil. Go! Nice one. Woi, dia mati lah. Woi. GG. It's worth it. Where are you watching? Tu dia tak terpas lah. GG boys. A good path. Hey, Kissy Bubble. To battle. Junte. You taste as bad as I'm coming, sir. My name shall live on. Only let's freaking push. The time. Mampus kau, mampus di situ juga. GG. Apa pun dia? Dia campak ni member dia. Hehehe. Oh, GG, oh, GG. Woo! Get the power bomb! Yeah. Did you guess? The subway begitu saja. Power has fallen.
Backstroke, backstroke. Finally. Come on, sekarang. GG boys. 5-3. Yeah. Woo.